Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Azri bin Bahri, pensyarah kanan di Akademi Pengajian Islam Contemporary UiTM Shah Alam. Pada hari ini kita akan sama-sama bincangkan berkaitan dengan keistimewaan yang ada di dalam bulan Ramadan Al-Karim. Bulan ini dinamakan sebagai bulan Ramadan, sebagaimana yang kita ketahui perkataan Ramadan itu bukan hanya sekadar nama yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada bulan-bulan yang ada di dalam kalender Hijrah. Ramadan adalah berasal daripada perkataan Ramadha yang bermaksud panas yang membara sehingga menyebabkan berlaku kebakaran. Jadi makna Ramadan itu bukan hanya sekadar nama bulan, tetapi juga ada makna yang tersirat di sebaliknya adalah untuk membakar segala dosa dan kesilapan yang dilakukan oleh seseorang hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Ramadan di dalam kaedah tata bahasa Arab ditambah perkataan alif dan nun selepas perkataan Ramadha itu menggambarkan sirah mubalaghah ataupun menggambarkan berlebihan ataupun keterlaluan. Bermaksud di dalam bulan Ramadan Allah Subhanahu Wa Taala ingin membakar dan menghapuskan segala dosa hamba-hambanya. Kita boleh lihat di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ada menyatakan man shoma ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ada disebut man shoma ramadana imanan wahtisaba. Ada perkataan shoma ramadan, berpuasa di dalam bulan Ramadan dengan penuh keimanan, keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ganjaran-ganjaran yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Kemudian wahtisaba, dengan menghitung-hitung pahala yang akan kita perolehi, ataupun kita muhasabah dengan kesalahan dan dosa maksiat yang pernah kita lakukan selama ini. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akan diampunkan segala dosa kita. Selain itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan man qama ramadana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadis ini sama seperti mana hadis sebelum ini yang saya bacakan, cuma berbeza perkataan sama kepada qama. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan sesiapa yang mendirikan ataupun menghidupkan malam-malam Ramadan akan diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas kepada kita keistimewaan yang pertama yang kita boleh lihat, Allah Subhanahu Wa Taala ingin menghapuskan segala dosa dan kesalahan hamba-hambanya di atas muka bumi ini. Keistimewaan kedua kita boleh lihat di dalam surah Al-Qadr ayat yang ketiga. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, sesiapa yang mendapati malam Lailatul Qadar kemudian beramal pada malam tersebut akan diganjarkan pahala lebih daripada 1,000 bulan. Bukan 1,000 bulan, tetapi lebih daripada 1,000 bulan. Allah Subhanahu Wa Taala memotivasikan kita untuk mendapatkan Lailatul Qadar, untuk menggandakan amalan kita pada malam tersebut dan mendapatkan pahala yang sebanyak-banyaknya pada malam tersebut. Sekadar itu dahulu daripada saya, mudah-mudahan memperolehi manfaat yang baik. Seteguh iman, semanis amal, semulia Ramadan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah Rabbana.